thank mm -hmm. you Cara dan suka berkongsi ilmu serta sesuatu kebaikan dengan insan lain membuatkan impunya menanam cita-cita untuk bergelar seorang guru sejak kecil. Cik Gunar Rafizah binti Abdul Razak berusia 55 tahun dan ibu kepada tiga orang cahaya mata ini mengakui karya guru memberi padanya satu kepuasan kerana dia mampu berkongsi idea dan ilmu dengan pelajarnya. Ternyata kerjaya mulia ini banyak memberi Gunora Fizah menabur bakti di sekolah-sekolah antaranya sekolah kebangsaan LKTP Cini Timur 1 Pekai sekolah kebangsaan Methodist Kuantan sekolah kebangsaan Indra Bandar Pekai sekolah berprestasi tinggi sekolah kebangsaan Seri Biram Pekai dan sekolah kurang murid sekolah kebangsaan Kampung Baharu Cerantut bergelar seorang guru selama 33 tahun dan kini Encik Gunga Rafizah bergelar guru cemerlang perpustakaan dan media Kementerian Pendidikan Malaysia. Beliau merupakan guru mata pelajaran sejarah dan merupakan jurulatih program pusat sumber sekolah berimpak tinggi kepada guru perpustakaan dan media di seluruh Malaysia. Okey, aspirasi utama cikgu adalah murid cikgu sendiri. Ya, cikgu ingin uh, memberi ilmu cikgu tanpa syarat, ya, tanpa syarat kisah di mana, di mana saja mereka berada dia tak kisah dah di mana saja cikgu ditempatkan sebab cikgu ni pernah mengajar anak-anak nelayan cikgu pernah mengajar anak-anak orang asli cikgu pernah mengajar anak-anak pelda betul anak-anak yang apa yang agak tarafnya yang lebih tinggi ya kos mananya status keluarga yang tinggi dan sekarang ni cikgu aa, mengajar di sekolah kaki bukit ni adalah kebanyakannya adalah Melayu tradisional okey jadi aa, itulah yang menyebabkan bila variasi variasi aa, status murid cikgu tu yang berbeza-beza jadi menyebabkan cikgu um, terinspirasi untuk memberi yang terbaik ya, mereka adalah inspirasi, inspirasi cikgu kemudian satu lagi mereka adalah tempat cikgu berkarya maksudnya kalau cikgu ada idea ada inovasi cikgu akan salurkan kepada murid cikgu cikgu akan tengok benda dia dekat situ contohnya cikgu ada buat program cikgu nak mereka bercakap mereka um, buat uh, ucapan awam kan jadi bila kejayaan itu berlaku ada dan itulah menjadi titik uh, motivasi kepada cikgu ya itulah okey Okay, uh, cikgu bermula dengan uh, uh, sebagai guru bahasa Melayu. Kemudian pada tahun 2003, cikgu di um, diamanahkan untuk men, uh, men, apa ni mem, membangunkan program hilal di sekolah uh, yang cikgu berhimat sebutlah. Kemudian bila cikgu berjaya uh, berjaya um, mendidik murid cikgu, Hingga dinobatkan sebagai tokoh hilal pertama di Malaysia lah. Ya, pada tahun 2003 pada tahun 2003 tu uh, murid cikgu um, adalah uh, tokoh pertama di Malaysia yang mendapat anugerah buku nilam titik tolak dari situ okay, cikgu mula mengembangkan karya cikgu dengan mencuburi bidang dalam bidang pusat sumber maknanya dari semua minat cikgu mula datang ya, dalam bidang pembacaan uh, ya, apa ni kemudian cikgu buka uh, option cikgu buka uh, apa uh, jawatan khas cikgu kepada guru pusat media tapi pada masa tu cikgu masih lagi mengekalkan guru subjek lah guru akademik bahasa Melayu tetapi uh, pada tahun yang eh, cikgu sebut tadi lah ya pada tahun 2000 2024 itu cikgu uh, diamanahkan sekali lagi untuk mewakili negeri Pahang uh, untuk tanding pusat sumber cemerlang ya kebangsaan pada masa itu cikgu memang tak ada lagi knowledge tentang pusat sumber ni tapi cikgu explore cikgu belajar kemudian uh, Pahang pada masa itu mendapat tempat ketiga uh, ha, di peringkat kebangsaan lah kemudian cikgu mengembangkan lagi kerja cikgu dengan berhenti khusus ya khusus di peringkat kebangsaan negeri sebagai JU sebagai facilitator dan dalam masa yang sama cikgu juga di latih di, dipilih sebagai penceramah dalam masa itu cikgu mencasa meningkat ke diri cikgu lah ha, lepas tu aa, pada tahun 2000, 2006 aa, cikgu sekali lagi masuk pertandingan Ustaz Sumber, cikgu mendapat tempat kedua Aa, tempat kedua dan tahun 2009 cikgu masuk lagi aa, berjaya juga mendapat tempat kedua lah Pada top 3 lah selepas daripada situlah cikgu mula diberi percayaan oleh pihak JPN ya, aa, JPN dan juga kementerian untuk memberi ceramah memberi motivasi dalam masa yang sama cikgu berusaha juga meningkat kerjaya cikgu dengan memohon kenaikan grade sebagai guru cemelang ok bila kita dah banyak buat um, kita dah banyak buat kerjayaan kita banyak evidence lah ok evidence-evidence itu membantu cikgu jadi guru cemelang Kemudian ber bertitik tolak dari situ sehingga ke sekarang lah cikgu masih lagi dijemput sebagai penceramah dan pengubah modul ya um, untuk modul kelab nilam nilam di Malaysia yang digunakan sekarang ni adalah daripada cikgu lah ya asyik berpengubah pengubah dan cikgu jadi rujukan untuk seluruh Malaysia dan sehingga hari ini cikgu masih kekal lagi sebagai guru semalam pusat kadar media insyaAllah kot sampai bencing apa besar tu bila cikgu daripada sekolah berprestasi tinggi, ok cikgu kepada sekolah di kaki bukit. Satu perbezaan uh, yang sangat besar okay? sebab uh, pertama sekali di sekolah pasal sendiri kita banyak dana untuk kita mengupayakan program-program pendidikan dan murid-murid, tapi bila cikgu pergi ke sekolah ini ya, uh, apa yang perlu cikgu buat ialah cikgu kena uh, mematikan persekitaran dulu, okay. lepas tu um, apa yang perlu cikgu buat uh, ialah cikgu menarik uh, ibu bapa bersama dengan cikgu untuk membangunkan sekolah ini, okay. dalam cabaran uh, semasa COVID yang paling terkesan pada cikgu ialah semasa kita COVID, ya, masa kita semua PDR, DPR kita uh, masa itu akses yang paling paling penting adalah internet ya yeah? ataupun jaringan komunikasi yang lumayan kan yeah? sebab kita tak boleh bersemuka dan sebagainya. Jadi apabila cikgu um, dapat membantu murid-murid dan anak, uh, uh, ibu bapa yang uh, um, dalam kebanyakan masyarakat luar bandar ni mereka sangat uh, kurang mahir dalam intern, dalam uh, apa penguasaan PPR ni ataupun secara atas talian lah, senang cita dan okay, okay. bila cikgu dapat bantu mereka dalam masuk dalam google meet, uh, masuk dalam uh, pembelajaran talian Itu cikgu rasa sangat bermakna. Okey? Uh, okay. Dan disebabkan okay. kemah covid itu juga mereka tahu tentang stringet. Ya. Yeah? mereka tahu tentang um google meet ya. Yeah? Mereka tahu tentang asas-asas uh, kepada pendidikan pendidikan. Jadi dekat situ cikgu rasa uh, sangat bermakna dan pasal itu yang cikgu rasa dalam karya cikgu cikgu rasa satu kepuasan ya. Uh, daripada mereka yang tak tahu masuk program ni kita dapat ajar dan kita dapat ya, uh, dapat bentuk mereka dan sehinggalah ke hari ini boleh cikgu banyak anjurkan program-program secara atas talian. Okey. Uh, jadi anak-anak ni yang tak pernah nak gunakan tak pandai tak tahu nak masuk sini tak tak tahu nak macam mana nak gunakan uh, peranti ya bila adanya inisiatif-inisiatif um, yang cikgu buat ya uh, dengan sekolah bantu kita cikgu rasa macam satu kepuasan lah ya yeah? Um, uh, muka mudah sebenarnya okay, so, yang kita tahu pasal pok pendidikan kebangsaan ini memayu kita akan melahirkan insan yang seimbang ya, eh, dari segi, semua segi jadi apatah lagi dengan keadaan sekarang ya, berseimbangan emosi jasmani, rohani kan intelek itu sangat penting lah bagaimana kita nak lahirkan murid yang kata orang tu murid yang menjadi aset ataupun muda insan negara jadi cikgu uh, cara cikgu menerapkan ialah cikgu mengimbangkan cikgu mengimbangkan semua ilmu dan kemahiran itu Okey bila kita tegak ke ilmu pengetahuan kemahiran kita tidak lupa kepada adat dan sasiah ya yeah? Uh, itu yang penting sekali jadi kita kena tekan kepada murid sejauh mana pun mereka pergi jauh mana pun mereka berjaya Tak tetapi uh, tapi uh, yang penting sekali ialah um, apa? Sasiah dan akhlak itu. Ya, ha, itu yang penting. apa pendidikan uh, pendidikan guru. Jadi uh, saya dalam falsafah pendidikan guru itu sendiri untuk menerapkan nilai-nilai uh, nilai-nilai uh, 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 moral, nilai-nilai ilmu, nilai-nilai pengetahuan kan uh, yang uh, dapat kita uh, yang kita pelajari di IPG ke di, kita pelajari di matap dulu universiti ke apa semua tu. Jadi semua elemen-elemen itu ya kita boleh gabungkan apabila kita menjadi guru yang sebenar di, di lamangan ya sebab kemahiran, -kemahiran yang kita belajar di uh, di dalam uh, apa bidang pembelajaran kita di maktab ataupun di IPG di universiti uh, itu sebenarnya ada kalanya sangat berbeza tetapi bagaimana kita nak adapt ataupun kita nak selak ilmu eh, yang kita bagi ke situasi yang sebenar ya kadang-kadang kita nak matchingkan uh, dua perkara ini kadang-kadang ada yang mencanggang ya? sebab kadang apa kita belajar di IPG ataupun di institusi sebenarnya bila kita pergi ke situasi sebenar dia agak macam bukan begitu yang yang kita belajar ya realiti yang sebenarnya kita terhadap tu jadi ke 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 apa ke bijaksanaan kita ya aa, menggunakan semua kalau sapa sapa ada ke dalam situasi yang sebenar dalam lapangan yang kajian yang sebenar lah. maksudnya bidang pendidikan masa kita yang lah maksudnya bila kita ditempatkan Jadi seorang guru nanti segala sapa-sapa yang kita belajar itu kita sesuaikan dalam situasi kita semasa kita berkhidmat nanti itulah saya dapat saya lah ya eh? pertama sekali ya sebagai mengakhiri uh, perbincangan uh, kita perbualan kita pada hari ini suka saya ingatkan sebagai seorang guru yang berkhidmat telah 33 tahun ya hampir 3 uh, 34 tahun lah dalam bidang pendidikan ini pertama sekali apabila ditempatkan sebagai seorang guru satu hari nanti belajarlah sebanyak mungkin dan jangan Uh, mudah melatah dengan kerja-kerja yang diberikan. Yeah? Uh, jangan kita uh, cepat menolak, jangan kita cepat berfikiran negatif, jangan kita uh, terlalu um, apa, rasa terbeban dan tertekan. Anggaplah kerja itu adalah satu pengalaman yang mem akan memberi pengalaman yang berdilai kepada kita sebagai pendidik.